Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in. Tuan-tuan dan puan-puan, pada kali ini kita hendak mentadabbur surah Al-Fatihah. Tadabbur surah Al-Fatihah. Dalam satu hari, berapa kali kita membaca surah Al-Fatihah? Dalam satu hari, berapa kali kita membaca surah Al-Fatihah? Ya, sekurang-kurang dalam satu hari kita membaca sebanyak 17 kali surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah kita baca sekurang-kurangnya dalam satu hari sebanyak 17 kali. Dari mana datangnya 17 kali itu, tuan-tuan dan puan-puan? Dua kali di dalam solat subuh. Empat kali di dalam solat zuhur. Dah jadi 6. Empat kali lagi di dalam solat asar. Dah jadi 10. Tiga kali dibaca surah Al-Fatihah ini dalam solat maghrib, jadi 13. Dan pada solat isya dibaca lagi sebanyak 4 kali. Jadilah jumlahnya 17 kali surah Al-Fatihah yang dibaca dalam satu hari sekurang-kurangnya. Itu sekurang-kurangnya lah. Jadi pada kali ini kita nak lihat apakah yang boleh diperolehi daripada apa yang kita baca. Jadi di dalam surah Al-Fatihah, ada berapa ayat? Ya. Di dalam Al-Fatihah ada 7 ayat semuanya. Jadi pada kali ini kita nak lihat pada ayat yang pertama. Apakah ayat yang pertama bagi surah Al-Fatihah? Ya, semua sudah tahu bahawa ayat yang pertama daripada surah Al-Fatihah ialah ayat Bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang pertama dari surah Al-Fatihah ialah Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita nak lihat di dalam ayat Bismillahirrahmanirrahim ini, berapakah kalimah yang ada di dalamnya? Berapakah kalimah atau bahasa Melayu dipanggil perkataan? Berapakah kalimah atau perkataan yang ada di dalam ayat Bismillahirrahmanirrahim? Ya, di dalam ayat Bismillahirrahmanirrahim terdapat 5 kalimah atau 5 perkataan di dalamnya. Mari kita bilang satu per satu. Ayat atau perkataan yang pertama ialah bi. Yang keduanya ialah ismi. Yang ketiga ialah Allah. Yang keempat ialah Ar-Rahman. Yang kelima ialah Ar-Rahimi. Oleh itu pada kali ini kita nak melihat pada kalimah atau perkataan yang ketiga daripada ayat Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita nak melihat siapakah Allah ini? Siapakah Allah ini? Di dalam Al-Quran ada banyak ayat-ayat yang Allah memperkenalkan dirinya. Ayat-ayat yang Allah memperkenalkan dirinya. Pada kali ini
kita nak melihat ayat yang menerangkan bahawa Allah itu adalah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Allah itu yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Di manakah ayat yang menerangkan bahawa Allah itu yang maha pemurah lagi maha mengasihani? Tuan-tuan dan puan-puan, pada ayat yang pertama dari surah Al-Fatihah ini pun ada diterangkan bahawa Allah itu adalah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Mari kita baca terjemahan bagi Bismillahirrahmanirrahim. Terjemahannya ialah, dengan nama bagi Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Saya ulang ya. Dengan nama bagi Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Dalam ayat Bismillahirrahmanirrahim pun sudah diterangkan bahawa Allah itu yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Tapi di manakah di ayat dalam Al-Quran ayat lain yang menerangkan bahawa Allah itu yang maha pemurah lagi maha mengasihani? Mari kita sama-sama tengok ya. Tuan-tuan, puan-puan ya. Ayat yang menerangkan bahawa Allah itu yang maha pemurah lagi maha mengasihani, kita boleh lihat daripada surah 41. Surah 41, surah Fussilat. Daripada ayat yang kedua. Di dalam mushaf, dia duduk pada muka surat 477. Pada muka surat 477 ya tuan-tuan dan puan-puan. Dan kedudukannya ialah pada baris yang ketiga ya. Baris yang ketiga daripada atas. Mari kita dengarkan bacaannya. Kita dengar sekali lagi tuan-tuan ya. Kita dengar sekali lagi bacaan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tanzilum minar rahmanir rahim. Jadi tuan-tuan dan puan-puan ya, tuan-tuan dan puan-puan, mari kita dengarkan terjemahan bagi ayat yang kedua daripada ayat daripada surah Al-Fusilat ini. Tanzilum minar rahmanir rahim. Diturunkan Alkitab itu daripada yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Diturunkan Al-Quran itu daripada yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Tuan-tuan dan puan-puan, ada lagi ayat yang menerangkan bahawa Allah itu yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Mari kita lihat pada ayat yang seterusnya. Tuan-tuan dan puan-puan, ayat seterusnya kita lihat pada surah Al-Hasy. Surah Al-Hasyri, surah yang ke-59. Surah Al-Hasyr, surah yang ke-59 dan ayatnya ialah ayat yang ke-20. 20 apa tuan-tuan? Ayat yang ke-22 daripada
surah Al-Hasy yang menerangkan bahawa Allah itu yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Dan di dalam mushaf, dudukannya ialah pada muka surat 548 dan ia duduk daripada pada apa? Pada baris yang ke-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pada baris yang ke-9 ya, daripada atas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Baris yang ke-9 daripada atas. Jadi kita dengar bacaannya tuan-tuan dan puan-puan ya. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. Tuan-tuan dan puan-puan, kita dengar sekali lagi ya ayat daripada surah Al-Hasy ayat yang ke-22. هو الله الذي لا إله إلا Tuan-tuan dan puan-puan, mari kita lihat terjemahan bagi ayat yang ke-22 daripada surah Al-Hasy diduduk pada mushaf pada muka surat 548. Wallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadah huwa ar-rahmanur rahim. Terjemahannya ialah, Dialah Allah yang tiada Tuhan yang berhak diabdikan diri selain Dia, yang mengetahui yang ghaib dan yang nyata. Dialah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Diulang sekali lagi terjemahan bagi ayat 22. Wallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadah wa rahmanur rahim. Dialah Allah yang tiada Tuhan yang berhak diabdikan diri selain Dia, yang mengetahui yang ghaib dan yang nyata. Dialah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Tuan-tuan dan puan-puan ya, jadi pada kali ini kita dah dapat melihat ayat yang menerangkan bahawa Allah itu adalah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Ia berada di yang pertamanya pada kali ini. Ayat itu berada pada surah Fussilat ya. Surah Fussilat pada ayat yang kedua. Dan seterusnya berada pada surah Al-Hasy pada ayat yang ke-22. Di mushaf adalah muka surat 548. Jadi pengajaran yang kita dapat ambil pada kali ini dengan membaca surah Al-Fatihah dari ayat yang pertama Bismillahirrahmanirrahim, bahawa Allah itu adalah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Setakat itu dulu pada kali ini tadabbur kita, diizinkan Allah nanti insya-Allah kita bertemu lagi dan dapat mengenali Allah dan dengan sifat yang lain pula. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.